पड़ी में पत्थर लाइन के लगाने बोला हम यहां लगा लांगता लांगता बड़े हरने ने मांग क्यों हैं
Kalau mangar punya tuan hajar pun yang lain, saya bawa aku ni mut. Oh ni, mana dia? Jangan nak kawan ni kan, no. Ini mana dia? Kalau lagi nama apa ni, pak? Bia, ini lah. Bia kat sini ni mana ni? Ini yang macam mana? Ini macam apa? Ini macam kat tengah tu. Ini macam apa? Mana nombor main bangkat tabu? Kalau
ಕಾಯಿ ಬಿಸ್ಕೊಪ್ಪರ ಅದು ಈಗ ಬರ್ತಾನೆ.